ત્યારબાદ આપણે આગળ વિષય પર બીજી પદ્ધતિ છે અતિક્રમણની પદ્ધતિ. તો વિદ્યાર્થી મિત્રો અતિક્રમણની પદ્ધતિમાં આપણે પહેલા તો અતિક્રમણ અને સમજી લઈએ. અતિક્રમણ એ ધંધાનો સરેરાશ નફાનો અપેક્ષિત નફા કરતો વધારો. ફરી અતિક્રમણ એ ધંધાનો સરેરાશ નફાનો સરેરાશ નફાનો અપેક્ષિત નફા કરતો વધારો. એનો અર્થ બધા સમજી લો કે ધંધાનો સરેરાશ નફો આપણે બે રીતે સુધી આગળની બે પદ્ધતિમાં જોઈ ગયા છે. એક તો સાથી સરેરાશ પદ્ધતિ મુજબ સરેરાશ નફો સુધી હોય, બીજો બારી સરેરાશ પદ્ધતિ મુજબ સરેરાશ નફો સુધી હોય. એ સરેરાશ નફો અહીંયા વાત છે. એ જે સરેરાશ નફો છે એ આપણે આગળ જોઈ ગયા છે. તો અહીંયા સરેરાશ નફો અને અપેક્ષિત Exactly.
dewa. Vidya dewi terus banyak barang sama dewa apa aja. Banyak barang sama dewa aja. Enak berarti ada sedikit sedihnya sama. Kalau ada sedihnya sama pun sebenarnya sedih aja. Jika barang sama dewa aja, kalau sama orang pun berarti pun ayah esis dia lebih banyak dia lah. Jadi saya berlaksan. Apa yang kita lakukan di bawah ini? Kita mencek mereka, kasih bukti dia, mereka sudah ready. Hanya esok esok kita akan proses dengan dia dan mereka akan jadi sudah kompetennya. Ini perform bagi yang bosan. Jadi esok saya rasa marah sudah terpakai sebenarnya dan tak berpuluh apa pun yang harus dilakukan. Sebenarnya ini yang harus mencek. Orang baru sahaja sedia sahaja bagi sup, iya, tuh yang dia cari sahaja bagi orang. To dia lagi cari sahaja bagi orang dia sup, iya, sahaja sihirnya. To asyik aje dia sahaja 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 pun dia yang bagi sahaja sihirnya. To orang dia tak boleh berukai lagi. Apa yang sih buat orang dah? Ada segala sebab macam ni kesian dia, dia apa? Apa yang baik kita ada sebab macam tu. Dia ni kita tu, tuan bila kita apa sebab ni dia urutai dia punya apa yang sebab tu ada apa? Apa yang sih? Nah, macam sebab orang baik ni, apa segala sebab macam tu. Apa yang sih? Apa sebab orang macam apa yang sih? Apa berapa urutai dia punya apa yang sebab tu ada baik sebab tu. Tapi ya, urutai dia punya apa sebab ni macam tuan lah. Thank you.
આપણે ગણતરી કરીશું.